lo party mam sinda mung khoi layer farming khoi layer lo giba dege farmer mar manak tun sa luke to se le yem konje je si layer lo ni to se me ka mata wedo chang wi yem wasina eh marum han tare hida o lao je ado bi bi ti phong yi kwang ta kom nao ji lao ji lao ji lao si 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 ji lao ji kai na bo ji Sí, sí, colar, entonces, bach. Sí, colar, bach. Seguro está grande. Ahí lo pongo, ahí lo está haciendo. Lo está haciendo, pero sí, la bonita. Yensi mo to mam to anga san dum zela dum pai kem to de ni ang to thangla dum pai ya ni yensi mo mo um zela thangla dum pai yensi kem hai de ni dum friendly ba ta yensi yam na ing tap pich khai na khon ba ke ba te yensi do yam na fazra dum lai bina ba friendly ba yeni azo se de uri ba angu ba sing na ko ge maybe 300 na do ga the red ka wish na sina bibi 380 hatare mo mo jin ni ang to Mam sudah layar yang sih mo, yang layar sih ni kalau je, atau kau tamu kau tak? Si farmer juga, farmer ni, farmer nak kemai kemai tu ya, atau kau tamu kau buat tiap sana jalan ke, ilmu tu kelam ini tu, yang mana ya, aku kau cari sih mo, yang kalau kau jalan, atau kau sana green sih ke, polyfiber sih nak pakai, atau kau jadi mungkin kau ni ko, tamu sih yang kau sih layar sih mo. Yang saya pulak na, kena IT 60. IT 60. Nombor mana baru kita ambik ke? Nombor baru je IT kau. IT kau ya, pak. IT kau ya, saja. Terima kasih. Ada lo ibu bapa yang saya kaki lo. Anggup bah, yang jenah BB 300 ni tuga. Anggup bah, si anggup bah. Anggup bah. Anggup bah. Brown macam white ke lang nasi na. Brown macam white tu, si na BB 380. BB 380. Yang tu mana? Yang sedih, udah tu masih baru kopi tak salahnya. Kamu baru kopi macam sudah check atau siapa macam lah, siapa? Mana? Oh, tu siapa tang wah, oh, ini kau apa kau mesti nak? Nak kerja kasihan bila dia dah nongai ni kopi tu kah? Aduh, aduh, ini macam tu, soalnya nak tahu nong tu je. Aduh, nong muda macam jaksi, kita kau musa ke? Nong muda macam jaksi, kena 16 kg macam saya. 16 kg. Adun profit apa tu? Apa yang berada tu? Yang lihat apa tu? Profit saya adun, adun oih. Adun, masih, masih akan kena kui nong muda lupa sam samwa. Ibu tak tahu ni. Marum je nong muda 50 kui itu. Sangat tuang ya pak. Yang IT tu benda pasangan tu mahu tuang eh. Macam tu tapi lor. Ado. Tahun tu patuh ke di. Ado sangat. Lising lising. Tangga. Tangga. Tangga sangat tuang. Oh. Ado sih je. Baru kita yang mana kucing tangga aja. Ado kau yang masa oh na. Yang tadi mu helak aduh ni. Okay. Sih abis ni patuh je sih kerja kau siapa. Masih ay KZ ay amat tengah jangan thay. Ada si pas kepasti kan orang siapa? Kepasti si ay kamsi ay KZ oh normal sih lepas. Ay KZ fider ni fider ama ani aku mari manga taru tre nipan mapan di thamak. Si lepas yang teragi fider ama hamba. Drinker dah ama ani drinker aku thamak. Dengar om, dengar feeder mah pun mutam ba. Okay. Kalau ngah tamu mai papi lo. Kaki tamu ini nama tu hapser lah mungkin kos. Hapser lagi tu kalau kumpa kaki layer farming tu lumba lagi tadi. Kalau tamu tu kentek tau lah, tu mana tu kai tau jarak kadi kos. Kalau mandi poli farming sebab ni buat tamu ni. Kalau mana tu mahu tu pasti nak hai lah beri. Kalau mungkin dah tanah biru mian. Layer farming tu lumba sini tu mungkin tanah biru. Kalau main nama tu hapser lah mungkin tu masalah lumba pamau tu mungkin tu tanah bayar ni. Kau tahu, yang nunggu ayat tahu kau. Thank you so much. Yang nunggu ayat, yang kau nunggu ayat. Yang kau ni.
ไปอยู่ข้างนอกมันนิ่งเด็ด